animals. Dog. Cat. Mouse. Monkey. Rabbit. Deer. Buffalo. Lion. Tiger. Leopard. Panda. Donkey. Zebra. Horse. Goat. Sheep. Cow. Bull. Camel. Hippo. Koala. Giraffe. Snake. Snail. Elephant. Rhinoceros. Kangaroo. Fox. Wolf. Hedgehog. Gorilla. Raccoon.
Squirrel. Big. Hyena. Crocodile. Frog. Bear. Ants. Bee. Butterfly. Bird. Owl. Eagle. Duck. Rooster. Hen. Ostrich. Tortoise.